Do you want to eat something? No, I'm not hungry. You're on Mara, you? No. You know, I do everything for that college. And what do I get in return? Awak tahu tak apa implikasi yang boleh kenakan pada awak dengan tindakan awak ni? Saya tak faham kenapa dengan satu sumber je awak boleh perangai macam ni? Saya minta maaf, Wan. Saya tahu saya cuai. Awak ada masalah ke dengan Puan Maurice? Tak ada. Awak tahu tak? Bekerja macam kita ni mengikut fakta dan juga bukti. Bukannya mengikut gerak hati. Saya minta maaf, Wan.